Jadi persoalan tadi oleh satu kenyataan yang dikeluarkan oleh YB Rafizi Ramli di mana beliau mempertikaikan ya, saya membuat ceramah penerangan dan sesi soal jawab 1MDB dan dakwaan atau tuduhan beliau ialah saya membuat kempen untuk Barisan Nasional. Saya rasa umum mengetahui ya, bahawa YB Rafizi Ramli ini seorang yang kuat penipu ya, dan telah didapati bersalah oleh pihak mahkamah, bukan dalam satu kes tetapi dalam pelbagai kes. Dan beliau sendiri mengakui bahawa beliau adalah seorang penghasut, dan beliau juga telah ada pada masa ini sedang ada 14 kes saman ke atas beliau. Jadi saya rasa kredibiliti beliau itu kurang sikitlah pada masa ini. Ya. Apa yang saya buat sebenarnya sesi penerangan dan sesi soal jawab oleh 1MDB, oleh syarikat 1MDB sendiri. Dan apakah keperluan untuk kami membuat sesi tersebut? Ia disebabkan tuduhan dan dakwaan yang tidak berasas oleh pihak pembangkang, termasuk YB Rafizi sendiri. Jadi kalau pembangkang bercakap yang benar, kalau pembangkang bercakap yang betul, kalau pembangkang menggunakan fakta apabila membentangkan hujah-hujah mereka, tak perlu saya menjelajah seluruh negara membuat sesi penerangan seperti ini. Ya? Jadi sebagai sebuah syarikat milik penuh kerajaan, adalah menjadi tanggungjawab kami, ya? Menjadi tanggungjawab 1MDB untuk menangkis dan memberi penerangan kepada rakyat jelata, ya, mengenai isu 1MDB ini. Dan saya nak tanya YB Rafizi Ramli, kenapa beliau tidak datang sesi ceramah ini? Ya, lebih 30 tempat di seluruh Malaysia saya telah menjelajah membuat ceramah secara terbuka, memberi penerangan secara terbuka. Beliau kalau datang sekali pun, beliau akan dapat lihat yang ini bukan kempen politik, saya bukan ahli politik, saya tidak mencari kawasan, malah saya seorang pekerja syarikat milik penuh kerajaan, dan tujuan kami ialah untuk memberi penerangan kepada rakyat untuk menangkis tuduhan dan dakwaan yang tidak berasas oleh pihak pembangkang.